Selamat Hari Raya kepada keluarga saya, sahabat dan kepada family Cik Din sekali. Syarimah Syafiq bin Syari, asal daripada Pahang, kerja daripada Selangor, datang ke sini. Saya kenal Cik Din daripada Facebook, Instagram dan YouTube. Produk Beza ni memang bagus daripada produk. Kepada Cik Din, selamat berpuasa dan selamat Hari Raya. Urusan dengan Cik Din sangatlah bagus, terbaik dan mantap. Selamat Hari Raya kepada keluarga saya, sahabat dan kepada family Cik Din sekali.